Hai guys, so ada komen yang menarik lagi daripada customer kita ni. Akak pengguna Tega minyak herba asma sebab anak akak tak makan segala jenis ubat-ubatan, pil atau cecair. Memang bergantung 100% pada minyak herba asma. Alhamdulillah sangat-sangat membantu. Mami-mami, mana-mana nampak video saya ada masalah yang sama. Anak susah makan ubat, tak boleh makan pil ataupun cecair. Ada masalah batuk kah, dah berpanjangan, buat macam-macam masih lagi tak elok-elok. Mami-mami patut dan harus cuba minyak herba asma kita yang mana kegunaan hanya untuk luaran sahaja, buat sapuan sekerap mungkin. Bebas bahan pemanas, tiada camphor ataupun mentos. Sangat-sangat sesuai daripada umur 1 hari lahir sampai warga emas. So, mami-mami yang mana-mana tengah ada masalah yang sama macam akak ni, cepat-cepat grab minyak herba asma kita sekarang dekat beg kuning ataupun masuk live kita cepat-cepat.